中国军舰这个月5号停靠在槟城码头，引起了争议。外交部长拿督斯里莫哈默哈山今天在国会重申，中国军舰停靠槟城港口一事没有违反外交事务规定。中国大使馆事前已经提出外交申请，不存在争议。Permohonan diplomatik daripada pihak kedutaan negara China jelas ada memohon perkara-perkara tersebut untuk membuat lawatan ke sekolah.Yang berunsurkan latar belakangkan pengajaran Confucian dan yang lain-lain. Jadi ini ada diuruskan oleh pihak-pihak keselamatan Tan Sri Pertua, ya. Dan yang lain itu kita harap supaya kalau ada apa-apa pelanggaran daripada apa yang diminta oleh mereka itu akan disiasat.穆罕默哈山今天在国会回应国盟道北国会议员拿督蒙达兹询问有关马中在南海领土主权存在重叠，中国军舰却停靠槟城获得热烈欢迎的提问时，强调中国的所有外交申请都没有违反我国规定。那至于有人炮轰中国军舰前来获得了非凡的接待，穆罕默哈山则不以为然，认为这是宾州政府为了配合庆祝马中建交50周年举办的一场热烈欢迎活动。中国海军两艘训练舰是在10月5号到访槟城瑞典咸码头，并停靠在码头3天，引起了反对党不满，质疑军舰获得了特别待遇。首相昨天就批评有心人士炒作课题，强调舰艇停靠在我国码头是很普遍的事，除了以色列，任何国家的船只都能够在我国的码头停靠。